12 pemain tempatan digugurkan dalam skuad Terengganu FC. Pelantikan Tomislav Steinbrenner sebagai ketua jurulatih Terengganu FC bagi musim 2023 menyaksikan ramai tonggak utama Terengganu musim ini digugurkan dari skuad. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan oleh laman sosial rasmi kelab, skuad Penyu mengucapkan terima kasih kepada 12 pemain yang dilepaskan selepas bersama kelab itu menghadapi musim 2022. Seramai 7 orang pemain tempatan yang disahkan tidak lagi bersama Terengganu pada musim depan iaitu Shamirza Yusof, Sharin Sapien, Ni Akif Shahiran, Arif Anwar, Hafizal alias Faisal Halim dan Azali Noah. Terengganu FC turut melepaskan 5 pemain import mereka, Manuel Ort, Kipri Cech, Pah Sherman, Pek Diakit dan Petrus Chitembi dari senarai pemain untuk saingan musim hadapan. Rombakan besar-besaran dalam skuad Terengganu ini ternyata membuat penyokong Tega Terengganu meluahkan kurang berpuas hati namun tetap akur dengan keputusan pihak pengurusan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.